Selalu saja bila saya menerima kunjungan daripada. Uh Pimpinan Kementerian, saya selalu teruja tengok produk yang berada di depan saya. Mungkin anda belum dapat lihat. Ini di tengah saya ni adalah merupakan minyak masak premium. Tulisnya Red Palm. Saya baru belajar rupanya ini adalah merupakan uh, peringkat sebelum ia menjadi minyak masak yang anda pakai. Ini boleh jadi uh, apa tu? Uh, seasoning untuk salad. Assalamualaikum, salamualaikum. Uh, Ramadhan kedua kita berjumpa. Malam ini Bicara Naratif dan tetamu saya, Timbalan Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi yang berhormat, Dato' Willy Mongin. Dato', terima kasih Dato' bawa ini semua saya teruja uh, tengok selalu saja produk-produk macam ini kalau marhain masa macam saya ini pergi ke pasar raya tak jumpa dah tu tapi ini khabarnya premium ni minyak masak warna merah ni uh, sebenarnya uh, semua produk-produk uh, komoditi kita uh, dia berada di pasaran okay. tetapi kadang-kadang uh, masyarakat kita dia terlepas pandang mm -hmm. ataupun uh, mungkin kekurangan promosi yeah. oleh pengeluar-pengeluar uh, dan itulah yang kita nak ketengahkan dan ya. kita bantu untuk membuat promosi dan sesi hmm. pengenalan produk-produk mereka supaya Uh, rakyat Malaysia lebih peka yeah. mengenai apa yang kita ada dan uh, sebenarnya uh, semua barang-barang uh, yang kita ada ni yang di depan kita ni coklat kita hmm. sebenarnya uh, begitu berkualiti okay. dan untuk uh, maklumat umum uh, uh, coklat kita telah memenangi dua anugerah hmm. uh, international chocolate uh, apni uh, prestige uh, premium chocolate so um, apa ni ramai yang tak tahu. Ha, jadi uh, sebenarnya kalau kita beli coklat di luar negara tu pun kemungkinan besarnya adalah daripada negara Malaysia. Betul, dia tahu makan ha. je, dia ha, tak dia tahu ha, yang ha. bagusnya. <laughs> banyak je <laughs> so, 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 mengejutkan dia. saya ada misalnya ini, tadi saya yalah kalau nak habiskan satu jam bincang ini saja ha. tapi kita ada banyak isu nak bincang, ha. misalnya ini. Uh, ini adalah uh, teh daripada daun kelapa sawit. Ah, ya yeah, betul. Ha, ah, Siapa pernah minum teh daun kelapa sawit ni? <laughs> ini luar biasa sekali. Terima kasihlah Datuk nak bagi saya rasa ni bulan-bulan puasa pula ada istimewanya dan dalam konti pun mula bising. Nak juga nak juga. Ah. Tak ada. Ini Datuk bagi pada saya malam ni minta maaf kepada Nawar dan pasukannya. Oh, ini Datuk. Ah. Ha, kenaf. Kenaf anda nampak ini bukan kaling-kaling ni selalu kita bicarakan Fiza dia balik kampung dia lalu tepi pokok kenaf dia buang dia tak tahu boleh jadi beg yang cantik macam ini. Ini antara produk komoditi Datuk uh, timbalan uh, menteri perusahaan perdagangan komoditi bersama ini hanya baru mukadimah Datuk eh nak entice hmm. nak yeah. bagi semangat penonton kita tengok produk yang pelbagai ini dan kebanyakannya Betul Datuk. Satu pun yang depan ni saya belum pernah jumpa. Oh. Jadi bila Datuk bagi pasal ini terima kasihlah. Merasalah masak buka puasa minyak premium besok. Wan, ko ada tak ada kan datuk uh, pencapaian produk kita ni uh, khabarnya kelapa sawit juga harganya mencana naik hmm. uh, getah juga dalam keadaan yang uh, menguntungkan menggembirakan pekebun kecil kita kita latar belakang dahulu tentang pencapaian sektor komoditi kita datuk uh, sebenarnya di uh, sektor komoditi kita telah pun uh, mencatat jumlah yang begitu besar di mana uh, prestasi perdagangan sektor agri komoditi kita telah uh, mencatatkan uh, nilai perdagangan yang begitu positif hmm. iaitu uh, dengan nilai uh, ringgit Malaysia 192 bilion hmm. ataupun peningkatan sebanyak uh, 14% hmm. dan ini merupakan satu perkara yang harus kita banggakan dan kita berterima kasih uh, walaupun uh, kita mengalami uh, apa ni pandemik COVID-19 uh, yang uh, telah berlaku sejak setahun yang lalu, tetapi uh, it's a blessing in disguise mm -hmm. di mana kita uh, di dalam kesukaran kita itu kita dapat uh, meningkatkan uh, apa ni uh, ekspor kita kepada negara luar dan kita mm. mampu meningkatkan sehingga kepada 192 bilion mm. dan uh, uh, ini juga di uh, di ekori dengan uh, peningkatan harga uh, minyak sawit uh, di peringkat dunia hmm. uh, di mana kita mencatat harga uh, semalam iaitu RM4,270 hmm. uh, dan uh, kita juga lihat komoditi-komoditi uh, lain seperti uh, getah uh, lada dan juga koko dan uh, kayu kayan kita pilih hmm. uh, uh, menerima uh, harga peningkatan hmm. uh, seperti hari ini uh, harga lada juga meningkat uh, daripada Uh, begitu rendah pada uh, setahun yang lalu lebih kurang dalam harga RM5 dan sekarang ini meningkat kepada RM11 hmm. dan uh, untuk harga putih ia meningkat kepada RM17.50 hmm. dan uh, secara keseluruhannya semua uh, apa ni industri komoditi kita uh, ada peningkatan okay. dan ini adalah petunjuk yang baik dan ia memberi dorongan dan motivasi kepada kita di peringkat kementerian uh -huh. supaya kita bekerja keras untuk merancakkan apa ni aktiviti-aktiviti di peringkat industri komoditi di peringkat huluan dan juga hiliran. Ya. Menariknya Datuk dalam senario ekonomi hari ini digambarkan bahawa ekonomi kita berdepan dengan cabaran Covid tetapi Datuk mengatakan 14% peningkatan. Hmm. saya cuma membayangkan apa faktor utamanya kepada 190 ini jumlah yang besar ni 190 hmm. juta ni. Adakah faktor permintaan meningkat adakah faktor pengeluaran kita semakin bertambah kerana efisiensi ataupun kadar tukaran mata wang faktor utama dalam peningkatan 192 juta ini penyumbang utamanya uh, antara penyumbang utamanya adalah kita membuka pasaran-pasaran baru hmm. uh, dan juga uh, tidak kita nafikan bahawa disebabkan oleh uh, pandemik Covid-19 ini uh, peningkatan output uh, untuk uh, kelapa sawit ini berkurangan. So apabila ia berkurangan uh, dia boleh menyebabkan harga itu meningkat. Yeah. Dan juga seperti yang kita sedia maklum apabila di zaman kerajaan dahulu uh, ada sebuah negara iaitu negara India mereka menghentikan apa uh, ni pembelian daripada kita dan uh, apabila kita uh, menubuh kerajaan baru kita uh, Warwarkan perkara ini kita mengadakan sesi libat urus ataupun engagement dengan kerajaan India mm -hmm. dan kita berterima kasih mereka membeli semula daripada kita dengan jumlah yang begitu besar mm -hmm. dan kita juga meneroka pasaran-pasaran baru di Asia Timur dan juga di uh, di Middle East uh, di negara Afrika dan sebagainya mm -hmm. dan ini uh, secara tidak langsung juga meningkatkan permintaan dan uh, Uh, stok kita yang ada, kita dapat mampu uh, jualkan pada harga yang lebih baik hmm. dan uh, ini menjurus kepada uh, peningkatan harga itu sendiri. Hmm. Dan jika kita lihat daripada sektor uh, agri komoditi yang lain, ia disebabkan oleh uh, kekurangan bahan mentah hmm. dan uh, untuk industri getah pula, uh, walaupun kita mengimport uh, 92% daripada uh, bekalan raw material uh, getah itu daripada negara luar, hmm. kita cuma produce 8%, tetapi pertumbuhan permuhan di dalam negara kita juga meningkat okay. dan ia juga mem, apa ni membantu sektor apa ni di peringkat hiliran di mana sarung tangan latex... Hmm. dan kebanyakan daripada apa ni sarung tangan yang dibuat daripada getah tiruan dan sebagainya hmm. juga mendapat tumpuan tetapi apa yang kita harus lakukan pada ketika ini adalah bagaimana kita nak mengekalkan harga itu yang kita nikmati hari ini hmm. dan juga untuk memperbaiki harga ini di masa yang akan, uh, akan datang. Okay. Dan itulah hasrat kita di peringkat kementerian. Hmm. Kita selalu uh, strategize hmm. dan melihat daripada pelbagai aspek supaya kita dapat menumpukan pada satu strategi untuk kita memperbaiki harga uh, apa ni komoditi kita sebagai contoh di peringkat apa ni lada hitam hmm. kita juga memperkenalkan sistem koperasi dan juga memperkenalkan apa ni syarikat pemasaran hmm. iaitu Sarah Spice and Berhat okay. untuk membantu memasarkan produk-produk apa ni lada hitam supaya kita mempunyai harga pasaran yang lebih baik hmm. ya. selalu saja datuk menggambarkan bahawa peningkatan pada harga ini hmm kepada awam kebanyakannya apabila berbicara tentang ini mendapat gambaran harga komoditi kita ini cyclical sifatnya dia ada turun ada musimnya dia akan dia akan naik apakah sebenarnya kita sedang menikmati tahap naik ataupun sebenarnya disebabkan oleh strategi pemasaran yang Datuk sebutkan tadi sebenarnya dia adalah kombinasi beberapa faktor salah satu daripadanya adalah strategi pemasaran dan yang kedua memang tren kenaikan itu sendiri dan itu juga membantu kita dan kebetulan ia berlaku pada masa yang sama hmm. dan itu menyebabkan kita mempunyai harga yang baik dan ia juga bergantung kepada permintaan dan juga pasaran dunia hmm. is uh, market driven yeah. uh, di mana uh, dia bergantung kepada permintaan dan juga uh, apa ni pembekalan di peringkat uh, global hmm. dan secara tidak langsung uh, perkara ini uh, sebenarnya dia bergantung sangat kepada uh, bekalan itu sendiri pada masa tersebut hmm. dan juga cyclenya memang ada. Okay. Tapi sekarang ini uh, cycle ini saya daripada penelitian saya ia sedang uh, menumpu kepada peningkatan. Hmm. Uh, dan uh, ada juga inisiatif-inisiatif lain yang kita lihat seperti kita membuat inisiatif biodiesel hmm. dan pada tahun lepas uh, biodiesel kita memberi satu uh, pendapatan berjumlah 1 bilion dan kira bayangkan sekiranya kalau kita dapat bangunkan industri biodiesel kita dan kita boleh gunakan 50% daripada hasil uh, apa ni uh, minyak sawit kita untuk biodiesel sudah semestinya ini juga akan memberi ruang hmm. untuk kita menambah baikkan harga uh, minyak sawit kita di masa akan datang. Ya. Ya. Walaupun kita menerima tomahan-tomahan daripada negara-negara luar hmm. khasnya negara kesatuan Eropah tetapi saya percaya banyak lagi pasaran yang belum kita teroka dan itu adalah salah satu daripada strategi kita untuk melihat bukan saja di peringkat Kesatuan Eropah tetapi kita nak melihat dengan lebih spektrum yang lebih luas dan itulah pasaran-pasaran yang kita akan teroka dan sudah semestinya daripada tren peningkatan ini tadi ia bersifat kepada stok yang kita ada cycle dan juga strategi pemasaran kita dan ini adalah Komprehensif uh, strategi. Yeah. Uh, kalau kita nak lihat daripada trend dia juga. Dia tidak akan begitu berkesan. Hmm. Kalau kita nak tengok daripada aspek marketing strategi kita pun dia tak akan berkesan. Tetapi dia kena ada kesinambungan hmm. daripada ketiga-tiga komponen ini yeah. untuk memacu harga komoditi kita untuk mencapai tahap yang lebih baik. Ya, yeah. mungkin di awal tadi datuk menyebutkannya sebagai blessing in disguise. Tapi yeah. apabila saya menyelami jawapan yang datuk berikan, saya dapat merasakan bahawa betul ketiga-tiga kombinasi itu ini bukan semata-mata blessing in disguise, tetapi juga ada uh, orchestrated effort. Ya. yang sengaja ya. kerana uh, menariknya juga apabila Datuk membicarakan ini dengan penuh yakin Datuk mengatakan we are riding di the the apa the, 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 the tide bila mana price ini sedang meningkat ya. trendnya berarti mudah-mudahan berkat apa yang kita sebut malam ini benar meningkat dan itu akan memberikan laba yang besar kepada pekebun kecil kita khususnya ini yang ramai menanti-nantikan sebab orang lain semua telah keluh kesah ni kerja tak ada tiba-tiba komoditi kita naik ya. jadi uh, itu menarik untuk kita bicarakan dan saya melihat uh, jawapan balas Datuk itu tidak bersifat cherry picking sesengah tetamu saya di nak tunjukkan yang ni saja tapi kita tunjuk semua komoditi kan semua. Ah Datuk kalau boleh kita melihat secara lebih spesifik Datuk sudah memulakan tadi ada membuk soal lada. Kita berikan suluhan kepada kelapa sawit. Dulu lada kita saya belajar dulu di sekolah kalau lada ni Sarawaklah. Ah Datuk pun sebut saras spice tadi kan. Jadi elemen ini soal pengeluarannya, pencapaiannya dan juga mungkin sawit kerana sawit di Sarawak ini ladangnya luas sekali mungkin kita perlu berikan suluhan spesifik untuk ini. Ya. Okey, sebelum itu kita ingin memberi kupasan dan juga rungkaian kita hendak merungkai mengenai sektor lada di di negara kita. Sebenarnya memang benar industri lada ini lebih tertumpu kepada negeri Sarawak dan hampir 94% penanaman lada ini tertumpu di negeri Sarawak ya. sendiri dan juga ada juga di kawasan-kawasan lain dan untuk makluman pada tahun 2020 ekspor lada kita telah mencapai jumlah 121 juta dan ini adalah satu pencapaian yang begitu memberansangkan sebab sebelum ini kita mempunyai harga lada yang begitu rendah dan ini uh, demotivated hmm. uh, melemahkan semangat apa kebun-kebun kecil untuk mengusahakan uh, uh, apa ni ladang-ladang ataupun kebun-kebun lada mereka tapi apabila ada peningkatan harga sekarang ini dengan inisiatif-inisiatif kerajaan yang menggalakkan apa ni uh, projek penanaman baru dan sebagainya dan juga bantuan-bantuan subsidi dan juga bantuan input pertanian dan sebagainya ini sedikit sebanyak dapat mengurangkan bebanan uh, para pekebun kecil dan juga memberi dorongan kepada mereka untuk terus mengusahakan ladang-ladang mereka. Hmm. Jadi jika kita lihat di dalam industri lada ini kita sekarang ini ada 8,022 hektar hmm. keluasan kawasan tanaman lada dan kita mempunyai 38,378 pekebun kecil di seluruh negara dan seperti mana yang saya katakan tadi, 94% daripada mereka adalah daripada Sarawak dan selainnya daripada Semenanjung dan juga As Sabah dan di semenanjung ia tertumpu kepada kawasan di aa, negeri Johor dan aa, kita juga mempunyai bantuan-bantuan yang telah kita aa, apa ni agihkan kepada perkembanan-kembanan kecil aa, di aa, di seluruh negara yang telah menelan perbelanjaan sebanyak 16.11 juta hmm. uh, di mana ia berbentuk bantuan input uh, pertanian kepada pekebun kecil lada uh, di bawah pakej rangsangan ekonomi prihatin hmm. dan ini sedikit sebanyak membantu uh, pekebun kecil kita untuk uh, seperti mana yang saya sebutkan tadi untuk meneruskan usaha untuk menyelenggara Kebun-kebun mereka yang mereka tinggalkan apabila harga lada ini turun. Hmm. Tapi pada hari ini kita bersyukur kerana harga lada menunjukkan tren peningkatan. Okay. Dan selain daripada itu, kita di peringkat kementerian juga memang ada apa ni, melaksanakan inisiatif-inisiatif inisiatif terbaru di mana kita akan membuka dan sedang membuka 115 hektar. Uh, pembukaan kawasan tanaman uh, lada baru hmm. dan ini juga merupakan satu inisiatif yang yang kita ketengahkan dan pada tahun ini kita uh, memperuntukkan 2.99 juta uh, untuk pembukaan kawasan tanaman lada baru dan uh, kita juga uh, uh, meng, apa ni uh, empower uh, lembaga uh, lada Malaysia hmm. untuk bertanggungjawab dalam memastikan pertumbuhan dan daya maju industri lada Malaysia ini dapat dilaksanakan oleh mereka dengan baik dan mereka akan tumpukan juga kepada apa ni, enforcement segmen dalam industri lada ini sebab apa yang berlaku pada hari ini ramai juga di antara pemain-pemain uh, industri industri lada ini uh, di peringkat uh, uh, peraih dan juga di peringkat ah uh, pengeksport hmm. mereka ini mengimport uh, apa ni uh, uh, biji lada ni daripada negara luar okay. iaitu daripada Vietnam, daripada India, Brazil dan sebagainya hmm. dan mereka uh, menggunakan branding uh, Sarawak Paper. Wahal hmm. ada di antara lada-lada uh, ini bukanlah daripada uh, negara kita tetapi mereka uh, apa ni uh, menggunakan uh, jenama Sarawak paper dan ini juga mencemarkan kualiti a yeah. uh, Sarawak paper itu sendiri sebab ...kualiti Sarawak Paper itu memang begitu tinggi. Dan kita memang dikenali di seluruh dunia... ...bahawa Sarawak Paper ini mempunyai mutu... ...dan keunggulannya tersendiri daripada segi aspek... ...dia punya aroma, kualiti dan sebagainya. Dan itu adalah tumpuan kita bagikan kepada MBP... ...dan kita, kita juga segmentize, marketing segment... ...kepada syarikat yang dikenali sebagai... Uh, Sara Spice hmm. uh, di mana uh, Sara Spice ini uh, bertujuan untuk fokus kepada aktiviti-aktiviti uh, pemasaran hmm. supaya mereka boleh memperluaskan pasaran di seluruh negara dan juga di dalam negeri. Yeah. Itu tujuan Ap, kita. Apabila ada pihak yang mencuri jenama Sarawak Spice itu, lada Sarawak itu spesifik mencuri. Bererti hmm. orang akan mencuri brand yang ...premium <laughs> kerana itu, itu gambaran kualiti kita. Tapi saya cuma ingin meninjau sedikit apabila datuk menyatakan... ...dahulu uh, pekebun kecil lada kita ini keluh kesah kerana harga yang rendah... ...dan kini uh, meningkat dan akan meningkat lagi gambarannya. Apa yang sebenarnya berlaku mengakibatkan peningkatan harga itu... ...dan bagaimana caranya untuk kita mengembalikan kegemilangan lada kita ini... ...dengan realiti bahawa kita ada Brazil, India, Indonesia... ...ini semua giant ini, semua pengeluar lada besar ini. Apa caranya... Bukan sekarang jawapannya Datuk selepas kita berehat seketika jadi jangan ke mana-mana. Ya bersama Menteri Timbalan Menteri Perusahaan Perdagangan dan Komoditi. Ini saya ingin mempromosikan sedikit. Kalau boleh kita zoom in. Ini adalah merupakan koko premium keluaran Majlis Koko Malaysia. Malangnya Datuk Willy bawa satu saja. Jadi ini saya punya Nawar Rudi dan juga Fiza. Ini kalau mengikut cerita Datuk, saya itulah Datuk perkenalkan tengah-tengah acara. Kalau saya bancuh dulu. Tadi Rudi tolong ambil air panas Rudi. Kita cuba bancuh tengok sedap mana. Katanya ini lebih eh uh, creamy daripada jenama koko tu yang kita tidak boleh promosikan. Ha ah, uh, mereka tidak bayar jadi kita tidak akan promosikan. Tapi ini nanti uh, dalam kesempatan lain Rudi tolong eh air panas kita nak betul-betul try rasa dan uh, dan ceritanya Datuk dikambarkan bahawa koko keluaran uh, lembaga koko ini belum ada takers, belum hmm. ada pihak yang mengambilnya untuk menjadikan jenama jadi mengapa tidak jenama saya menawar selepas ini. <laughs> ya jadi duta dan maskotnya. Siapa yang ingin melabur boleh menghubungi lembaga koko. Ini uh, antara package kita akan rasakan selepas kita berjeda seketika nanti. Produk yang kita bicarakan dan di awal bual bicara tadi banyak dibangkitkan tentang pencapaian baik, memberangsangkan dan dalam tren menaik uh, komoditi Malaysia dalam rantaian keseluruhannya, bukan hanya satu dua tapi kesemuanya uh, mudah-mudahan berkat daripada strateginya, kesungguhannya dan juga blessing in disguise dengan suasana COVID yang ada satu soalan saya gantung tadi Dato' ya. apabila uh, Dato' mengatakan bahawa kita sedang bercakap tentang lada dan 94% nya berada di Sarawak um, dan lada Sarawak ini adalah premium dan seluruh dunia mengetahui. Tetapi kita tidak boleh menafikan adanya pesaing kita. Indonesia, Brazil, India, ini yang semua besar-besar yang juga mengeluarkannya. Dan Datuk menyebutkan tadi bahawa pernah ketikanya kita keluh kesah kerana harga lada ini rendah. Kini sudah tinggi dan semakin menaik. Jadi apa strateginya untuk kita kembali kepada back to the golden era untuk kita terus berada di depan dengan kapasiti kita yang mungkin lebih limited berbanding negara-negara yang saya sebutkan itu, bagaimana kita melakukan? Okey, uh, sebenarnya uh, jika kita lihat di dalam industri uh, lada itu sendiri, dia memang ada dia punya circle tetapi circle yang kita alami ini begitu lama disebabkan oleh pesaing-pesaing kita bertindak dengan mengeluarkan banyak okay. apa ni output dan mereka ini lebih efisien hmm. dan mereka ini mengeluarkan pada skala yang besar hmm. dan tetapi ada satu perkara yang perlu kita selami dan teliti juga daripada permasalahan bagaimana kita organise industri lada kita. Sebagai contoh Uh, kita lihat uh, sebelum ini di peringkat ladang hmm. uh, di peringkat ladang uh, harga uh, apa ni harga lada dalam lingkungan 5 ke RM8 dan uh, sebenarnya persoalan sama ada harga lada ini rendah ataupun tidak sebenarnya harga lada ini tidak rendah the question is which segment you are hmm. uh, sebab kita ada di segmen uh, farm gate di peringkat huluan okay. kita ada di peringkat dealer ataupun peraih kita ada di peringkat apa ni uh, prosesor di mana mereka membuat pembersihan dan sebagainya hmm. dan juga peker dan juga eksporter hmm. dan juga di peringkat downstream hmm. di mana mereka ini uh, manufacturers hmm. uh, dan sebenarnya di peringkat uh, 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 huluan itu tadi di peringkat ladang memang benar harganya begitu rendah sebagai contoh saya bagi contoh. Uh, di peringkat uh, ladang sebagai contoh harga ini RM5 hmm. tetapi apabila peraih membeli peraih membeli dengan harga RM6 hmm. jadi of course kepada pekebun-pekebun kecil mereka mereka akan lihat daripada harga ladang itu sendiri hmm. uh, dan apabila uh, peraih ini membeli mereka akan menjual dengan harga lebih kurang dalam RM10 ke RM12. Oh RM4 makin RM4 makin sebab mereka provide transport dan sebagainya dan apabila peraih ini menjual kepada proses di mana mereka ini membuat pembersihan dan grading dan sebagainya dan prosesor ini pula akan menjual dengan harga RM30 sekilo oh. dan akan diberi kepada paker ataupun eksporter. Eksporter pula akan membuat packaging packaging dan mereka akan pack dan mereka jual dengan harga RM80 satu kilo hmm. Dan apabila dijual kepada negara luar, mereka mempunyai harga yang lumayan. Jadi persoalannya adakah harga lada ini rendah? ...soalannya kita perlu jawab di manakah kita. Sama ada kita di peringkat ladang, kita di peringkat peraih... ...kita di peringkat prosesor ataupun pengeksport. Dan jika kita lihat di pasaran. Di pasaran harga lada sama ada market price tinggi ataupun naik... ...kita tetap menjual harga lada yang dalam pack itu... ...yang 250 gram itu tetap RM7 di pasar raya. Okay. Jadi... Sebenarnya harga lada ini dia tidak rendah, tapi kita kena uh, tanya diri kita sendiri di segmen mana kita dan adakah kita memberi value added kepada produk end produk tersebut. Mm -hmm. Jadi strategi kita di kementerian uh, uh, di mana um, kita telah menubuhkan syarikat uh, Sarah Spice ini sebagai satu daripada syarikat yang membantu kita untuk uh, distinguish uh, peranan. Uh, Malaysian paper board hmm. dengan Sarah Spice di mana uh, sebenarnya syarikat uh, apa ni agensi kerajaan hmm. uh, merikut apa ni AGC punya ni Attorney General Chambers mereka mengatakan bahawa agensi tidak bol boleh terlibat dengan perniagaan hmm. jadi sebab itulah kita uh, apa ni uh, pecahkan uh, MP, MPB dengan Sarah, Sarah Spice hmm. di mana uh, MPB lebih tertumpu kepada uh, R&D ataupun uh, uh, research and development dan juga apa uh, ni enforcement dan Sarah Spice lebih kepada marketing, strategi dan Sarah Spice juga berperanan untuk neutralize the market. Sebagai contoh kalau sebelum ini para A para yang kita bagi lesson untuk mereka membeli lada tersebut, mereka membeli dengan kadang-kadang dengan sedap hati mereka saja. Kadang-kadang mereka kata terlalu jauh, sebab itu kami beli dengan harga yang murah. Sebagai contoh, kalau mereka pada hari ini membeli dengan harga RM5 sekilo, tetapi apabila Sara Spice masuk, Sara Spice akan offer harga RM7. Uh, semua a uh, perai ini tadi dia terpaksa dia terpaksa mengikut harga saraspaice okay. dan itu secara tidak langsung membantu para petani membuat uh, mendapat peningkatan uh, harga yang lebih baik okay. dan selain daripada uh, membantu tadi Sarah Spice juga ada membuat koperasi di mana keuntungan yang dia dapat itu tadi boleh dipulangkan balik kepada uh, pemegang ataupun ahli-ahli koperasi hmm. uh, pekebun kecil ada yang uh, terlibat dengan uh, apa ni saras Spaist tadi dan selain daripada itu Saraspe juga boleh pergi ke seluruh negara di dalam dan juga luar negara untuk mempromosikan produk aladai hitam kita dengan lebih uh, lebih apa ni komprehensif mm -hmm. uh, di mana mereka di, uh, diberi uh, apa ni gudang yang lebih selesa dan cara-cara uh, pemasaran mereka yang lebih efektif dan juga mereka boleh menggunakan konsep 7P mm -hmm. um, uh, the 7 P's of marketing mm -hmm. di mana the price location and so on di mana mereka boleh penetrate uh, market yang lebih besar mm -hmm. dan ini uh, boleh secara tidak langsung membantu industri uh, lada kita dengan berkembang dengan lebih besar. Mm. Dan yang kedua, masalah yang kita hadapi dengan industri lada ini, kita kebanyakannya kita usahakan dengan pekebun-pekebun uh, kecil. So apabila kita usahakan dengan pekebun-pekebun uh, kecil, kita tidak ada economic of scale. Yeah. Kalau pekebun kecil itu dia membeli uh, racun rumput, baja dan sebagainya, mm. mereka tidak boleh membeli dengan harga yang lebih Uh, lebih baik. Yeah. Bayangkan kalau kita buka corporation mm. ataupun syarikat-syarikat besar, mereka ini membuatkan ladang-ladang apa ni lada yang besar, mereka mm. boleh membeli uh, baja dengan harga yang pukal dan input-input pertanian dengan harga yang pukal dan mm. kos pengeluaran mereka boleh uh, menurun dan keuntungan boleh meningkat. Yeah. Dan itulah yang dilaksanakan oleh Vietnam. Uh, di mana kita melihat uh, di negara Vietnam, mereka menjemput syarikat-syarikat uh, besar mm untuk melabur di negara Vietnam dan salah satu daripada syarikat yang saya kenali adalah syarikat Olam daripada India. Mereka melabur di Vietnam, membuat penanaman lada dengan besar-besaran. Okay. Dan mereka akan ada economic of scale. Sebab itulah kita juga uh, perlu mempelawa siapa-siapa uh, pemain industri ataupun pelabur yang berminat untuk Tampil, berjumpa dengan kita mm -hmm. supaya mereka boleh memperbesarkan okay. uh, industri lada ni sebab potensinya begitu besar. Downstream lada itu sendiri kita boleh guna ke dalam industri pharmaceutical, mm. industri uh, kosmetik, industri pemakanan dan sebagainya. Mm. It's, a, it's a long list of uh, downstream yang kita yeah. boleh gunakan mm. dan itu adalah uh, cara yang kedua. Dan yang ketiga masalah yang kita hadapi di dalam industri lada kita kita punya uh, spesies lada ni berkecamuk. Di mana setiap penanam pekebun-pekebun kecil ini, dia menanam pelbagai varieti. Okay. Dia ada menanam varieti semenggok, dia ada menanam varieti kucing, varieti aman dan sebagainya. Uh -huh. Dan apabila hasil yang dikeluarkan itu, menjadi kualitinya menjadi rendah. Sebab apabila dia bercampur, varieti itu, dia, kualiti dia akan menurun. Uh -huh. Jadi saya telah menyarankan kepada Lembaga Lada Malaysia supaya revamp daripada uh, daripada tahun ini hmm. di mana setiap penanaman semula kita kalau uh, uh, petani ini ataupun pekebun kecil ini nak nak tanam kita bagi dia satu varieti saja okay. sebagai contoh di kawasan pedawan di Sarawak ataupun pedawan Serian dan sebagainya ia adalah lebih sesuai untuk pengeluaran lada hitam Okay. dan kita bagi varieti yang untuk mengeluarkan lada hitam mm. dan di kawasan sekarang Betong Julau dan sebagainya lebih sesuai untuk varieti uh, apa ni creamy white pepper kita bagi spesies yang lain so apabila kita mengeluarkannya nanti kita dapat fokus uh, okey di pedawan mereka akan mengeluarkan uh, uh, produk lada ini yeah. dan di sekarang adalah creamy white pepper dan strategi kita juga kita boleh menggunakan konsep Single Origin. Okay. Apa, bila kita menggunakan konsep Single Origin, tak ada siapa dalam dunia ini yeah. yang boleh imitate kita punya produk. Hmm. Sebagai macam contoh kopi, uh, kopi Jawa. Kalau orang itu daripada Brazil dia tak boleh nak nak produce kopi Jawa. Hmm. Uh, sebagai contoh daripada Brazil mereka mengeluarkan kopi Brazilian Santos. Hmm. Tak ada orang yang boleh imitate. Yeah. So kalau kita keluarkan uh, Sarawak paper kita uh, creamy white paper hmm. Julau sebagai contoh. Okay. Uh, betung sebagai contoh. Then secara tidak langsung kita boleh pasarkannya secara premium dan juga eksklusif. Yeah. Secara tidak langsung kita boleh mendapatkan harga yang lebih baik. Okay. Dan itulah strategi kementerian kita mm -hmm. tetapi kita kena perhalusi dulu dari peringkat awal daripada peringkat skim penanaman semula ini okay. kena revamp. Uh, to be honest, I mean uh, to be honest in this paper industry We need a total revamp. Okay. A total revamp in order for us to have a better output in future. Okay. So 115 hektar baru yang Datuk sebutkan itu tadi adakah ini bererti akan dilaksanakan melalui pelabur besar-besaran dan soalan kedua yang timbul selalu saja pekebun kecil ini bila berdepan dengan pelabur besar ataupun uh, big corporation dalam perdagangan, hmm. akhirnya mereka ini akan lenyap di dalam permainan itu. Macam mana safeguard kepentingan pekebun kecil ini, Datuk akan tangani selepas kita berehat seketika. Jadi jangan ke mana-mana. Saya janji tadi nak bancuh coklat susu panas ni tapi Rudi masak air cerik belum mendidih lagi lambat tak sempat tak apa Rudi, tutup elektrik tu dulu Rudi. Saya janji untuk saya bancuh nanti di rumah anda saksikan, kita akan kongsi di media sosial nanti apa rasanya dan coklat susu panas uh, Majlis Koko ni belum ada takers, belum ada pihak yang mengkomersialkannya. Jadi ini satu produk oh, visa tak ada saya dulu. ini saya kempenkan. Saya janji tadi nak bancuh Datuk. Saya tengok Rudi lambat sangat cari cerik elektrik tadi tak panas-panas air kita. Kita buat di media sosial nanti. Datuk bersama Datuk Willy Mongin, Timbalan Menteri Perusahaan ladangan dan juga komoditi banyak sudah kita bicarakan dan banyak dapatan baru yang seronok saya mendengarnya sangat upbeat sangat meyakinkan dan saya yakin pekebun kecil juga uh, gembira mendengar gambaran ini trend menaik lada naik kan cuma tadi saya saya dapat gambaran datuk mengatakan 115 hektar pengusahaan baru ladang baru uh, dan ada niat untuk mencontohi Vietnam melibatkan syarikat-syarikat uh, besar hmm. kalau saya pekebun kecil datuk saya membayangkan ush apa jadi nanti kan kita ni small fry hmm. datang top gun big companies apa kebijaksanaan dan keseimbangannya di sini tu okey uh, sebenarnya uh, uh, tidak ada keraguan yang patut diragui oleh apa kebun-kebun kecil ini sebab uh, yang 115 uh, hektar yang kita hmm. nak bangunkan itu adalah uh, daripada segmen pekebun kecil itu sendiri dan uh, di situlah kita akan membantu mereka uh, dan kita apabila kita memberi input-input uh, pertanian uh, peni pertanian dan juga uh, subsidi penanaman baru hmm. mereka boleh uh, memohon Perkara ini dan bangunkan kawasan-kawasan uh, yang uh, mereka nak bangunkan khasnya untuk industri lada dan uh, mereka tak perlu khawatir sebab uh, mereka ini adalah komplement to that industry hmm. uh, dan uh, kita juga ingin memperkenalkan uh, seperti mana yang saya sebutkan tadi konsep single origin hmm. di mana kalau kita ada uh, bayangkan suatu hari nanti kita ada black paper pedawan Okay. di mana uh, dikeluarkan oleh pekebun-kebun kecil hmm. yang mengusahakan industri ini dan kita ingin mereka ini menceburkan bukan setakat di peringkat huluan hmm. malah kita akan membimbing mereka ini uh, untuk pergi ke peringkat hiliran hmm. di mana mereka boleh membuat packaging mereka sendiri yeah. mereka boleh membuat brand mereka sendiri dan itulah yang kita usahakan pada ketika ini di mana sehingga kita melahirkan uh, 44 Uh, syarikat ataupun uh, pekebun kecil yang terlibat dengan industri lada di peringkat hiliran okay. dan uh, suatu hari nanti bayangkan kalau mereka ini uh, melibatkan diri di peringkat huluan sehingga ke hiliran. I believe there's nobody can cut them anymore. Mm. Uh they we be, because they control the whole entire supply chain. Okay. And the value chain itself they actually control from the upstream mm. until the downstream. Mm. So ini akan membantu mereka. Mm. Tapi peranan kita di peringkat kementerian, kita memperkasakan mereka. Mm. We are empowering them. Mm. Uh dari peringkat uh, ladang besar-besar itu, uh, kita boleh uh, melihat kepada uh apa ni ekspor yang lebih besar, okay. market yang lebih <laughs> luas. Uh, di mana kita boleh uh, menggunakan pengeluaran ladang-ladang besar ini nanti untuk fokus kepada industri-industri tertentu sebagai contoh kepada industri farmasutikal hmm. uh, ataupun industri kosmetik uh, dan sebagainya. Yeah. Dan banyak daripada pemain-pemain industri sekarang ini telah mengeluarkan apa ni uh, facial scrub. Body scrub hmm. dan juga uh, sabun mandian hmm. yang berasaskan produk uh, lada ini malah hmm. ada yang mengeluarkan peni uh, minyak urut uh, daripada uh, apa ni uh, berhasilkan daripada uh, paper base hmm. ataupun berasaskan lada so. Inilah yang kita ingin tumpukan dan pekebun-pekebun uh, kecil tak payah uh, berasa gusar dan ada kebaikannya sebab apabila kita mempunyai syarikat besar membuat uh, pelaburan di dalam negara kita kita boleh menikmati ekonomi bidangan okay. uh, economic of scale so uh, uh, ini bukanlah satu uh, perkara yang menjadi pesaing tetapi ia menjadi komplement kepada pekebun-pekebun kecil itu sendiri dan mereka ini juga bo boleh berkongsi uh, teknologi Yeah. Uh, know-how dan uh, uh, mungkin mereka pekebun kecil suatu hari nanti juga boleh uh, deploy internet of thing hmm. sebagai contoh pembajaan drone yeah. dan pembajaan uh, apa ni secara fertigasi uh, dan sebagainya hmm. dan ini mereka boleh uh, mengambil uh, iktibar daripada pemain-pemain uh, industri yang besar ini. Yeah. Jadi mereka uh, tukar short eh dia no need to worry dia tak payah gusar sebab ini akan compliment mereka yeah. uh, di dalam industri. Yeah. saya membayangkan Datuk ya eh, penonton kita mungkin yang uh, tidak biasa dengan konsep apa yang kita Datuk sebutkan tadi single origin kalau sefaham saya single origin tu mungkin mereka tidak nampak sangat uh, lada hitam tapi kalau kita ambil contoh harum manis mangga misalnya uh -huh. harum manis mangga ni tanam di Perlis kalau tanam di Johor dia tak jadi uh -huh. dia tak jadi harum manis dia jadi harum manis sikit-sikit aja uh -huh. <laughs> jadi itu maksud so, single origin uh -huh. so, jadi kalau kalau lada hitam padawan Misalnya, itu memang power lah tu. Dia akan jadi premium. Betul, itu Betul. konsep. Dia. Itu konsep dia. Itu konsep. Memang, memang benar. Seperti apa ni mangga harum manis tu. Kalau kita tanam di tempat lain tak jadi. Tak, tak jadi. Ha. Dia kena dipelis juga. Betul. Jadi ini menyebabkan mereka boleh menjual uh, mangga harum manis itu Haga dengan premium. harga yang lebih premium. Yeah. Dan kita hendaklah melakukan perkara ini mm. supaya kita boleh mempertahankan industri kita dan sejurusnya kita dapat membantu uh, pekebun-pekebun kecil mendapat harga yang lebih baik. Oh, itu maksudnya single origin tu. Harum hmm. manis tanam di Johor dia jadi harum manis dunia tipu-tipu. Jadi <laughs> itu tak betul. Itu bukan sebenarnya. Uh, banyak kita bercakap lada ni dah berapa minit? Dah dekat 45 minit dah tu. Sawit kita tak sentuh lagi. Okay. Oh, kita banyak dah ya, tu. Ya, betul. Ha, jadi uh, penerbit kita tambah sikit lagi lah. 45 minit lagi ke, ke? Boleh kita tambah sikit lagi baru baru nak mula bersembang pasal kelapa ah, itulah penerbit saya kata tidak masih habis pukul 10 juga. Sawit Datuk, ini yang memberikan kalau Malaysia ni dia antara ladi hitam dengan kelapa sawit dia nampak sawit dulu. Hmm. Ah ha, tapi Uh, kita juga berdepan dengan realiti hari itu terancam sedikit dengan India. Dato pun menyebutkannya mereka sudah kembali. Jadi apa strateginya untuk kita turut mencari pasaran baru supaya kita tidak terlalu bergantung kepada existing uh, clients. Okey, uh, di uh, sekarang ini uh, kementerian mempunyai inisiatif untuk membangunkan berapa uh, apa ni market segment hmm. dan uh, seperti mana yang kita lihat kita uh, juga uh, menerokai pasaran baru hmm. di mana kita melihat pasaran Afrika. Uh, di benua Afrika ini meliputi uh, 54 buah negara dan mempunyai jumlah uh, populasi seramai 1.2 bilion hmm. dan uh, populasi benua Afrika dijangka meningkat menjelang 2030 30 dan menjadi salah satu dari pengguna minyak sawit terbesar di dunia selain daripada China dan juga India. Dan jika kita lihat Angolia, uh, Mozambique, dan juga Algeria merupakan antara pasaran yang dikenal pasti sebagai berpotensi untuk meningkat kan permintaan minyak sawit kita dan itu di, di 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 Afrika saja kita melihat timur jauh di timur jauh negara Jepun dan Korea merupakan antara pengimport terbesar produk sawit Malaysia dan pasaran di Jepun dan Korea ni dilihat amat berpotensi bagi produk hiliran sawit negara kita dan kita lihat pula di timur tengah kita melihat Arab Saudi Emirat Arab Bersatu kita melihat Yaman Afghanistan juga merupakan pasaran penting untuk minyak sawit dan berpotensi untuk dikembangkan dan negara-negara ini mempunyai jumlah penduduk yang besar juga dan negara-negara ini tidak dapat menghasilkan minyak dan lemak yang mencukupi dan bergantung kepada import untuk memenuhi hmm. domestik industri minyak dan juga lemak mereka okay. dan justru itu potensi pasaran di negara-negara ini dilihat kekal utuh. Dan uh, selain daripada itu kita juga uh, melihat daripada benua Amerika itu sendiri. Okay. Di benua Amerika kita mendapati uh, terdapat uh, 75 buah negara dan dengan kepadatan populasi yang menjangkau 1 bilion penduduk. Hmm. Dan uh, minyak sawit merupakan produk utama yang diekspor ke benua Amerika diikuti oleh olokimia. Dan uh, ini menunjukkan uh, terdapat potensi bagi banyak bagi kedua produk sawit yang merupakan sumber bahan mentah bagi sektor hiliran domestik uh, di rantau tersebut. Hmm. Dan uh, selain Amerika Syarikat, Peru, Brazil merupakan potensi pasaran produk sawit di rantau Amerika. Okay. Uh, dan uh, aplikasi berasaskan oleokimia ini juga Uh, dapat mendapat sambutan yang menggalakkan di seluruh uh, rantau dan selain daripada pasaran-pasaran yang kita ada ini kita juga akan embark on our biodiesel punya uh, uh, inisiatif. Okay. So bayangkan uh, kepenggunaan sawit itu semakin meningkat dan semakin hmm. besar. Sebab itulah kita telah apabila kita masuk kepada kementerian yang amat berhormat Menteri MPIC telah mencadangkan slogan bahawa sawit adalah anugerah Tuhan. Hmm. Jadi memang benar sawit ini daripada pokoknya, daripada dahannya, hmm. daripada daunnya, hmm. daripada buahnya, daripada kenalnya, isirungnya boleh digunakan dan ia adalah satu daripada pokok yang memberi anugerah kepada kita. Sebagai contoh, pokok sawit itu batangnya itu boleh dibuat plywood dan dahannya boleh digunakan untuk membuat chipboard dan seperti mana daunnya tadi boleh dibuat teh. Dan itulah keistimewaan pokok sawit ini. Namun kita juga mendapat tamparan yang hebat daripada negara-negara luar di mana mereka ini menuduh kita tidak apa ni menjaga alam sekitar the way we plan palm oil is not sustainable hmm. dan kita juga didakwa menggunakan buruh paksa buruh kanak-kanak dan sebagainya hmm. namun saya nak tekankan di sini kita di Malaysia ini telah apa ni mewartakan 50 lebih daripada 50% daripada bentuk muka bumi kita ini hmm. untuk hutan kekal a permanent reserve, a forest reserve. Jadi untuk yang digazetkan untuk penanaman sawit ini adalah a 6.5 juta hektar. Dan kita sebenarnya menjalankan aktiviti kita dengan begitu baik. Malah kita telah di di apa ni? dengan RSPO MSPO dan sebagainya dan ini menunjukkan kita mempunyai kesungguhan untuk apa ni menjaga industri ini dan kita hendaklah mengeluarkan produk sawit kita secara mampan ataupun hmm. sustainable yeah. dan jika kita lihat tuduhan yang diberi oleh negara-negara lain mengenai buruh paksa itu sebenarnya mereka tidak melihat dengan secara menyeluruh sebab kebanyakan pekerja-pekerja ini mereka tinggal di ladang dan mungkin ladang itu terlalu jauh daripada bandar dan mereka terpaksa tinggal di ladang. Yeah. Dan apabila mereka tinggal di ladang, mereka bersama dengan anak-anak mereka duduk bersama dengan keluarga. So bayangkan semasa cuti anak ini pun membantu ayahnya di di ladang sawit ini untuk mengutip buah dan sebagainya. Yeah. Wahal mereka itu bukanlah buruh kanak-kanak, tapi mereka adalah keluarga daripada pekerja-pekerja uh, ladang ini yang kemungkinan diberi apa ni membantu uh, ibu bapa mereka dan sebagainya tapi dilihat daripada sudut ini kita dituduh uh, menggunakan child labor dan sebagainya yeah. dan perkara ini kita perlu war-warkan kepada semua uh, negara supaya mereka melihat sendiri bagaimana kita uh, mengurus apa ni penanaman industri sawit kita dan selain daripada itu saya ingin tekankan sebenarnya negara kita telah menjaga hutan kita begitu baik. Okay. Uh, saya uh, saya bukan nak sebut negara lah, tapi kalau kita lihat di negara Eropah hmm. dia nak mengajar kita menjaga hutan kita, hmm. tapi kalau kita pergi ke negara mereka kadang-kadang negara mereka tak ada hutan pun. <laughs> uh, so uh, uh, which one is the best? Yeah. Are you are, you don't even have a forest. How can you yeah. teach us yeah. to maintain our forest? Yeah. So uh, saya bukan nak apa ni nak apa ni provoke tapi hmm. uh, this is the reality ya yeah. uh, the reality saya saya kira debat itu berterusan ha. Ha. dalam konteks uh, kelapa sawit ini datuk uh, isu yang uh, elok kita berikan sedikit kesempatannya adalah bila melihat soal kapasiti pengeluaran ini kerana uh, contohnya uh, dalam konteks harga BTS uh, kenapa ada beza antara Sabah uh, maafkan saya Sarawak dan juga harga di semenanjung begitu juga walaupun ladang di Sarawak itu besar tetapi kenapa ekstrak dan yieldnya kurang. Bagaimana kita boleh menjelaskan itu dalam kesempatan masa yang ada? Okey, sebenarnya jika kita lihat memang benar di apa ni, harga buah tandan segar ini ataupun BTS ini dia berbeza di di Semenanjung dan juga di wilayah Sarawak. Dan antara faktor yang menyebabkan BTS ini berbeza adalah disebabkan oleh dua perkara. Satu adalah disebabkan oleh lokasi, hmm. ya, di mana harga buah sawit BTS ini di setiap wilayah adalah ditentukan berasaskan kepada pergerakan harga minyak sawit mentah dan juga isi rong sawit hmm. di pasaran yang mereka meng kira potongan yang ditetapkan oleh pengilang dan juga peniaga BTS sekiranya mereka me me mengenakan logistik yang jauh dan sebagainya hmm. untuk mereka mengangkut buah tanah segar ini daripada ladang kepada apa ni mil uh, dan daripada mil mereka akan uh, charge hmm. uh, transportation charges hmm. dan yang kedua disebabkan oleh um harga BTS di Sarawak lebih rendah berbanding semenanjung Malaysia adalah kesan daripada pengenaan cukai jualan iaitu sebanyak uh, 5% yang dikenakan ke atas harga uh, MSM ataupun uh, apa ni, uh, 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 minyak sawit mentah dan minyak sawit mentah isirung uh, ataupun dikenali sebagai uh, crude palm oil kernel oil ya yeah? CPKO oleh kerajaan negeri. So apabila kerajaan negeri mengenakan 5% cukai ini, dia secara tidak langsung akan diberi di apa di ditanggung oleh Uh, penjual itu Dengan tadi set off uh, dalam harga uh, harga tersebut so itulah yang menyebabkan <tuk> harga BTS kita uh, berbeza <tuk> uh, daripada semenanjung dan juga serawak <tuk> dan perkara ini perlu diperjelaskan kepada uh, pemain industri khasnya pekebun-pekebun kecil di uh, negeri serawak supaya mereka memahami apa yang berlaku supaya mereka tidak mengatakan ini adalah diskriminasi harga dan sebagainya. Dan ini adalah amat perlu untuk kita perjelaskan. Ya. Bagaimana kita menjelaskan kapasiti itu? Uh, ladangnya besar di Sarawak tetapi ekstrak dan juga uh, kita melihat yieldnya pula tidak uh, sama. Apakah ini disebabkan oleh uh, kaedah, prosedur uh, ataupun ada cabaran yang lebih mendasar daripada itu? Bagaimana kita boleh memahami ini? Okey, uh, jika kita lihat... Uh, uh, apa yang kita lihat adalah OER ataupun Oil Extraction Rate hmm. apa ni kadar perahan minyak. Hmm. Uh, memang benar di Sarawak kadar perahan minyak itu adalah begitu kurang iaitu uh, lebih kurang dalam 19% hmm. dan jika kita lihat di uh, di semenanjung hmm. uh, lebih kurang dalam uh, 19.9 dan di uh, Sabah lebih kurang dalam uh, 20% hmm. di mana mereka mempunyai uh, OER OIR hmm. yang lebih baik daripada uh, apa ni Sarawak disebabkan oleh di Sarawak Kebanyakan pokok-pokok uh, sawit yang kita ada adalah di dalam lingkungan 1 ke 7 tahun. Okay. Dan apabila mereka di dalam lingkungan ini, hmm. produksi uh, perkepita sawit tersebut adalah rendah sebab ada pokok-pokok yang belum hmm. mengeluarkan buah. Hmm. Dan yang kedua juga disebabkan oleh faktor-faktor uh, cuaca. Okay. Uh, disebabkan di, di Sarawak ini, uh, kita mempunyai... Uh, apa ni, kadar penurunan hujan yang begitu tinggi. Okay. Uh, dan apabila uh, kadar hujan kita tinggi, dia juga boleh melambatkan proses uh, penuaian. Okay. Dan kadang-kadang uh, buah itu cepat rosak disebabkan mm. oleh uh, faktor iklim dan cuaca. Yeah. Dan uh, itu juga menyebabkan uh, OER itu rendah. Mm. Dan yang ketiga, uh, kebanyakan di Sarawak kita juga mengalami... Uh, penanaman uh, pokok sawit ini di kawasan uh, pit soil okay. uh, Di kawasan pit soil Di mana uh, pertumbuhan uh, pokok sawit di, di kawasan pit soil uh, Agak terbantut sedikit hmm. uh, Dan ini di, disahkan oleh pihak pakar-pakar uh, Dan uh, selain daripada itu Buah yang dikeluarkan adalah mengeluarkan begitu sikit uh, OER hmm. Dan itu juga apa ni menjatuhkan rating kita di peringkat uh, negara di mana OIR kita menurun. Disebabkan oleh pit soil. Ha, disebabkan oleh itu. Jadi tiga perkara ini adalah satu yang begitu penting mm -hmm. yang perlu dilihat bagaimana kita boleh memperbaiki dan baru-baru ini kita di peringkat MPOB kita juga ada mengeluarkan apa ni spesies spesies kelapa sawit yang mempunyai OER di dalam kan dalam lingkungan 20 ke 30%. Okey. dan semua benda-benda ini boleh didapati daripada pihak MPOB dan secara tidak langsung kalau ada apa ni uh, ladang-ladang baru yang dibuka mungkin mereka boleh melihat uh, benih baru ini yang lebih produktif dan lebih efisien. Datuk kena datang lagi baru dua je kita ni sembah. Lada <laughs> hitam kelapa sawit nanti kau terima kasih Datuk. Nanti kau datang bawa kayu kayan ada balak pula kata. Uh, ada balak ada. <laughs> okay. Jadi ini ya kopi eh kopi pula teh, teh kelapa sawit ni. Uh, terima kasih Datuk. Ini saya bawa balik. Ah uh, ni yang Sarawak paper ni saya bagi penerbitlah untuk buat facial scrub. Uh, uh, uh so yang lain ni terima kasih. Coklat tak boleh. Coklat ni Datuk kata kongsi. Yang lain. Terima kasih banyak Datuk. Datang lagi banyak lagi yang saya terima kasih risau. dan terima kasih kepada semua penonton kita jumpa yeah. lagi dalam kesempatan akan datang selamat menjalani ibadah di Ramadan assalamualaikum salam muhibah yeah.